Apa lah. Saya mungkin besar kot. Oh. So dari, are you going to stand in the next election atau? Tak adalah. So why maybe besara lah agaknya. Besara daripada apa? Baby? Besara daripada politik. Besara daripada bersatu kemudian lain tu macam mana? Tak adalah, saya besara duduk dan diam lah. Kenapa Wabi tiba-tiba nak buat macam ni? Eh, bukan saya yang buat. Saya tak ada move, tak ada apa. Bergantung kepada MB. Ini kuasa untuk membubar adalah kuasa MB dan juga diperkenan oleh tuan ku. Tak ada lah cerita saya pandai-pandai dia orang buat cerita saya nak keluar lah apa, tak ada lah. Tapi Wabi akan ambil keputusan untuk besar sekiranya PRN tu. Kalau berlaku tu mungkin besar lah. Okay. Nah, mungkin nama sokong. Masih berfikir lagi lah Wabi. Ah, tengok lah. Tapi dari segi parti dah bersedia ke kalau nak? Saya tak sure sebab saya bukan ketua negeri kan. Saya cuma di peringkat bahagiannya. Itu aja lah. Ni parti awak kena tanya pengerusi negeri lah, ya. Pengerusi Bersatu Johor Tan Sri Muhyiddin. Dulu saya lah, sekarang dia ke Tanjaya. Ha, saya pun dah tak aktif sangat kan parti kan. Saya buat kerja esko je, parti kurang. Okay. YB ada apa-apa regrets ke? Tak ada lah. Tak ada apa. No issues eh? Tak ada isu. Kita ikut aje lah esko kerajaan ni. Kita report duty to MB. Apa decision yang MB buat, kita ikut lah.